Nelayan-nelayan yang terjejas akibat kes kehilangan bot dan enjin bot akan segera dibantu. Esko Pertanian Pembangunan Usahawan dan Industri Asustani Nur Izzaman Sabati berkata, buat masa ini tiada tamu bantuan khusus disediakan untuk nelayan yang kehilangan bot. Sebaliknya, kerajaan negeri hanya menyediakan tamu bantuan bencana alam untuk nelayan yang terlibat dalam bencana. Bagaimanapun, menurut Nur Izzam, beliau akan terus berusaha mendapatkan dana bagi membantu nelayan-nelayan yang menjadi mangsa kes kecurian berkenaan. Justru itu, semua nelayan diminta lebih berhati-hati dan menjaga perkakasan menangkap ikan dengan lebih cermat. Susulan kerapnya berlaku kes kecurian bot dan enjin bot sejak kebelakangan ini. Hasil pendidikan saya dengan pihak maritim, dengan pihak marine, dengan pihak ketua-ketua nelayan JT-JT Negeri Melaka, kami telah mendapat satu keputusan itu. Lagi pada segi tabung, memang tak ada peruntukan untuk tabung nelayan. Memang tak ada langsung. Tabung untuk bencana ada. Tabung untuk kelingan sampan bot pun memang tak ada dalam peruntukan itu. Jadi apa yang saya buat, saya cuba dapatkan bantuan untuk 8 orang. Sekarang ini dah 8 orang. Bot mereka hilang. Beliau bercakap kepada media selepas program jarakan Sedun Perkalan Batu di Beringgit. Pada masa sama, beliau turut menggesa pihak berkuasa dan agensi terlibat untuk mempertingkatkan rondaan serta penguatkuasaan di JT dan pekalan nelayan. Persatuan nelayan juga diminta untuk turut sama membuat rondaan di kawasan berkenaan dari semasa ke semasa. Sehingga 28 September lalu, sebanyak 8 kes kehilangan bot dan enjin bot dilaporkan berlaku di beberapa JT nelayan sekitar kawasan Melaka Tengah.